Okey. Saya selalu nampak komen-komen yang menyatakan macam, bro berani buat ni memang kaya ni, duit berkepuk. Saya macam, kaya macam mana tu? Apa maksud kaya? Kaya ni bermaksud sesuatu yang banyak. Contohnya kalau kita kata orang tu kaya dengan senyuman, orang tu suka senyum, dia banyak bersenyum, banyak tersenyum. So kita akan kata kaya dengan senyuman. Kalau kita kata kaya dengan tanah, dia ada banyak tanah. Tapi biasanya orang akan kaitkan kaya ni dengan banyaknya duit. Kaya dengan wang yang banyak. Tu biasalah orang kaitkan kaya dengan duit banyak. Banyak tu apa? Adakah kalau kita kata kita isi minyak kereta full tank, kita boleh kata, banyak tu isi minyak full tank. Tapi kalau dengan kapasiti minyak full tank kereta kita tu, kita letak kat kapal terbang pakai minyak lain. Tapi kita anggaplah kita letak minyak kereta tu, isi padu dia tu, kita letak kat kapal terbang. Kita akan kata, sikitnya letak minyak ni kat kapal terbang, mana cukup. Nampak? Perkataan banyak tu kita kena sesuaikan pada sesuatu, baru kita tahu banyak ke tak banyak. Jadi kalau bagi saya lah, kaya tu kita tak boleh kata sekadar banyak wang je, tak cukup, tak boleh. Sebab kalau orang tu, contoh orang tu ada RM10,000, mungkin RM10,000 tu sikit bagi dia. Kalau bulanan dia kena bayar staff-staff dia dalam RM40,000, duit RM10,000 tu sangat sikit kalau dia kena spend RM40,000 sebulan untuk cover overhead dia punya business, kan? Mungkin untuk orang yang tak ada business ataupun tak ada orang yang duduk kat kampung, RM10,000 tu sangat banyak. Tapi untuk orang yang berbusiness, yang ada staff, RM10,000 tu sangat sikit. Dia kena bayar sebulan RM40,000 contohnya. Itu baru RM40,000. Kalau yang sebulan kena bayar RM500,000, dia punya gaji-gaji pekerja ada berapa ratus ke kan? Lagilah. Sekejap saya nak stop skru, masuk dalam poket. Okey. Jadi maksud kaya yang saya rasa ramai orang boleh setuju dengan saya adalah pemilikan sesuatu value ataupun nilai yang lebih daripada cukup dan melebihi daripada average. Daripada orang lain yang kebiasaannya macam average, nilai value average tu kita lebih. Ianya melebihi daripada kecukupan kita dan dia lebih daripada average. Okey. Jadi bagi saya itu adalah kaya, maksud kaya tu. Untuk berani buat, untuk saya, adakah saya kaya dengan duit? Sebab orang selalu kaitkan saya, dapat buat projek macam-macam kan, kaya ni banyak duit berkepuk. Adakah saya kaya dengan duit? Jawapannya tidak. Sebabnya kalau contoh sekarang ni, bank saya ada RM6,000 je. Mungkin ada orang bagi orang RM6,000 tu banyak, tapi bagi saya RM6,000 tu sikit. RM6,000 itu sangat, tak adalah sangat sikit, agak sikit lah bagi saya RM6,000 tu. Sebabnya sebulan saya kena cover kos studio ni dalam RM4,000. Saya punya internet saya laju, harga dalam RM300.5. Saya punya elektrik. Sebab saya ni mengajar online secara internet, secara serius di internet. Saya kena bayar saya punya software, contoh software untuk edit video, After Effects, Photoshop semua tu, sebulan dalam RM200.5. Lepas tu saya kena bayar sistem invoicing, saya kena bayar sistem live. Saya buat live streaming saya yang cantik tu setiap minggu hari Sabtu pukul 9 malam. Itu saya kena bayar dalam 200 sebulan. Itu saja untuk live tu saya kena spend duit 200 sebulan. Banyaklah benda-benda online, server ke apa yang saya kena bayar setiap bulan. Jadi RM6,000 tu tak cukup. Saya nak makan apa? Nampak tak? Jadi untuk duit, saya tidak kaya duit. Di mana duit saya tidak terlalu lebih daripada kadar yang mencukupi untuk saya, tak. Biasanya saya dapat duit cukup-cukup atau lebih sikit je, tapi tidak terlalu lebih. Ni contoh para saya perlukan duit banyak ni, saya punya duit tidak lebih banyak sangat. Dia bulan ni saya agak kering sikit sebab saya dah banyak spend buat studio ni, buat bengkel. Sebab bengkel ni adalah projek untuk saya buat education. Macam sekolah lah. Saya ni mengajar online, jadi saya perlu buat sekolah saya kat sini. Ini sekolah yang saya bangunkan sendiri untuk buat rancangan education content dekat Berani Buat ni. Jadi banyak duit kena spend kat sini. Saya nak pindah ke studio baru yang ada tanah besar ni pun saya kena korek duit simpanan saya RM20,000 untuk deposit saja. Tak masuk buat benda ni. Sebab tu saya perlukan, itu saya minta sponsor untuk orang buat. Macam contoh saya punya rumput cantik tu daripada Bunny Grass. Dia orang sponsor, dia buatkan compactkan tanah ni, tolong letak batu-batu ni, berapa ribu kat tu dia sponsor. Itu bantuan yang saya dapat walaupun duit tak banyak. Kalau ni kayu-kayu saya buat structure bengkel saya ni, ini
disponsor oleh The Kayu Palette. Tak masuk lagi dengan tools-tools ni. Ini tools, power tools yang high quality, yang mahal punya. Ini pun bukan pakai duit saya, sponsor juga. Orang bagi modal kat saya untuk saya beli segala tools ni. Itu pun tak cukup duit. Itu pun tak cukup lagi. Saya kena beli banyak lagi untuk saya buat projek saya. Tapi buat masa sekarang saya boleh buat bengkel ni, alhamdulillah. Nampak? Saya bukan kaya dengan duit. Kalau nak kata saya kaya, saya setuju kalau orang kata saya ni kaya dengan value lain, bukan duit. Value apa yang saya kaya tu? Nak kata tanah banyak? Tidak, saya tak banyak tanah. Value apa ya? Kaya dengan senyuman, saya bukan orang yang rajin tersenyum ke apa. Untuk tahu pula value apa yang kita kaya tu, kita kena faham apa maksud value, apa maksud bernilai. Apa yang membuatkan sesuatu tu bernilai. Bagi saya, sesuatu tu bernilai bila sesuatu tu boleh memberi impak. Dia akan beri kesan. Contoh kalau duit, yes, duit boleh bagi kesan. Sebab tu ada orang kaya dengan duit. Nak beli rumah boleh pakai duit, nak beli kereta pakai duit, beli makanan pakai duit. Itu value juga. Emas ada value, tanah ada value. Apa lagi? Handphone pun boleh kata ada value juga. Kalau handphone tu boleh bagi impak. Kalau handphone tu tak boleh bagi impak, dia macam handphone yang dah rosak, yang tak ada fungsi, tak ada value. Jadi saya ni kaya dengan value apa? Apa yang benda yang saya ada boleh memberi impak dengan banyak. Sebab kalau orang tu kaya, maksudnya dia boleh bagi impak dengan banyak. Saya kaya dengan saya punya konten. Konten saya boleh memberi impak pada ratus ribu hingga ke juta orang. Sebabnya sebulan saya boleh capai lebih 10 juta tontonan konten saya. Orang tengok saya punya content education saya boleh lebih 10 juta sebulan. Sangat-sangat banyak. Saya menghasilkan impak yang besar konten-konten saya. Itu saya kaya dengan benda tu. Dan value itu yang saya boleh tukarkan kepada format value yang lain. Value saya di mana saya boleh bagi impak kepada ramai orang tadi tu dengan saya punya content education. Saya boleh ambil value tu sikit, saya tukarkan dengan value yang lain. Contohnya kalau sekarang saya kata saya tengah kurang duit, saya boleh nak duit, saya boleh dapatkan duit. Dengan cara macam mana? Dengan saya ambil value saya di mana saya boleh bagi impak pada ramai orang tu, saya tukarkan pada duit. Contohnya, saya buka pengiklanan. Saya boleh, saya jarang buka iklan. Last saya buka slot iklan tu adalah bulan 1 dulu. Ya ke bulan 1? Ke bulan 12 dulu? Bulan 12 lepas, tahun lepas saya buka slot iklan. Itu last. Kalau saya macam kekeringan betul-betul duit, saya akan buka lagi slot iklan untuk orang iklan dalam saya punya konten. Sebab value saya dalam konten. Konten yang memberi impak kepada ramai orang. Jadi pengiklan akan cuba nak iklankan dia punya produk dalam saya punya konten tu, supaya dia boleh menumpang ombak saya punya impak tu. Nampak? Value saya tukarkan kepada value yang lain. Itu cara saya. Saya suka cara ni sebabnya value yang saya ada sekarang tidak boleh diganggu orang. Susah orang nak ganggu. Kalau bank pun dia tak boleh nak bagi nilai saya punya value tu, berapa banyak duit saya. Jadi bila bank saya tak banyak duit, LHDN pun kalau tengok bank saya, orang ni buat macam-macam, nampak gempak tapi duit tak banyak. Sebabnya apa? Sebab value saya kat tempat lain. Sebab tu saya boleh dapat tools macam-macam kan. Macam contoh tu, saya punya bateri power pack tu dah harga 8,000 lebih. Dan bukan saya ada satu je, saya ada banyak. Saya tak guna pakai duit sendiri pun. Saya tukarkan value saya kepada benda tu. Itu kekayaan saya. Kekayaan di mana saya ada value, di mana value saya tu boleh memberi impak kepada ramai orang. Yang tadi saya buat tu namanya papan manis. Saya nak halang daripada hujan masuk kat tepi saya punya atap tu, supaya tak nak kurangkan risiko berkarat ke apa kan. Dia boleh improve saya punya noise pollution yang saya kasihkan dekat dalam bengkel saya. Sebab dia akan melantun kat sana, masuk balik dalam saya punya bengkel, bunyi tu. Dan cantik sikit lah, kemas sikit. Dia sorok saya punya beam kat atas tu. Kemas sikit saya punya bengkel. Alright, so video ni kenapa saya share pasal berani buat ni kaya ke tak kaya tu kan. Sebab terlalu banyak orang yang ingat saya kaya, dan saya nak mengurangkan risiko saya kena ain. Banyak dekat komen-komen saya tu berbentuk cemburu. Cemburu dengan hidup saya. Padahal saya buat ni content education. Yes, saya memang enjoy buat benda ni. Tapi benda ni bukannya disebabkan saya boleh buat suka hati je. Tak.
saya ada limitasi saya. Limitasi saya adalah depend pada kewangan saya yang ada sekarang dan juga sponsor. Baru saya boleh buat ni. Sebab saya nak buat sekolah kiranya. Saya nak buat sekolah online yang semua orang boleh datang sekolah saya, belajar dengan saya. Itu saya punya misi dia. Dengan buat video macam ni, saya harap orang faham. Nanti orang tengok berani buat, sebab tu lah dia buat macam ni, sebab tu dia boleh buat macam ni. Kenapa? Ada kalanya macam nampak macam dia boleh buat macam-macam, tapi ada kalanya kenapa dia miss setempat ni. Sebab mungkin part ni saya tak ada orang yang sponsor ataupun bajet saya tak cukup nak buat benda tu. Sebab tujuan dia untuk education. Kadang-kadang ada benda yang saya tak boleh nak buat sebab ada limitasi saya. Okey? Tu je lah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum. Banyak lagi bengkel nak buat ni.